Hamas bukanlah kumpulan pengganas seperti apa yang digambarkan oleh media barat. Even media antarabangsa, ini benda salah. Dia bermula daripada rakyat. Kita kena tanggungjawab terhadap negara kita. Musnah selepas dibom oleh tentera Israel Sabtu lalu. That insyaAllah you will build a much better mosque than this one. Datang Yahudi membunuh seorang pelajar universiti warga Palestin berusia 19 tahun ketika melakukan serangan ke atas bandar Huwara di tepi barat. Britain is saying that Israel has the right to defend itself. Well, fine. What about the right of Palestinians to defend themselves? We are the ones who are under occupation. We are the ones who are under siege. We are the ones who were displaced. Ikuti segalanya hanya di Awani 745.